Anda kata umurnya baru lima, lima puluh hari, contoh, baru lima puluh hari, kita tak payah nak, nak, nak belik satu-satu kriteria tu, satu-satu tanda-tanda kematangan buah untuk kita harvest. Sebab memang masanya belum lagi sampai untuk dituai lah, untuk di harvest kan. So, um, tembikai ni, uh, 30 ke 35 hari selepas antesis Antesis maksudnya bunga kembang ataupun selepas kita buat Uh, pendebungaan pendebungan berbantu hari tu yang kami cerita masa live sesi live sebelum ini uh, maknanya kita kena kira bila kita buat pendebungan tu 30 hari selepas tu ataupun 35 hari selepas tu uh, buah akan sedia untuk dituai uh, dah matang lah so uh, yang pertamanya umur peringkat umur tanaman uh, kita kena tahu uh, bila kita buat pendebungan, uh, lebih kurang 30 hari selepas tu kita berdatang balik untuk eh ataupun tengok sama ada sesuai ataupun tak sesuai untuk di di tuai yang seterusnya okey kita akan ceritakan dekat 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 buahlah okey sebelum tu uh, untuk kategori buah-buahan ni dia ada klimatrik dan juga non klimatrik klimatrik ni maksudnya uh, bila kita harvest dia berlaku lagi proses pemasakan tu contoh uh, pisang uh, betik mangga Mangga contoh kalau kita harvest hijau Kita biarkan dalam keadaan persekitaran Dia boleh convert, dia boleh menjadi kuning Ataupun dia boleh masak Maksudnya dia masak lah Sama juga dengan pisang Kita harvest masa peringkat hijau Dia boleh jadi kuning Sebab kandungan gas ethylene dalam buah tu uh, Yang semakin tinggi bila kita harvest uh, So dia akan merangsang untuk kemasakan Yang bertindak untuk uh, proses kemasakan buah Bagi buah klimatrik Uh, yang satu lagi pula jenis dia uh, dia dipanggil non klimatik. Non klimatik maksudnya bila kita harvest pada masa itu dia dah tak berlaku proses pemasakan. Dia dia stop dia punya proses pemasakan dia tu. Contoh buah non klimatik. Um, contoh contoh rambutan. Rambutan kan kalau kita tengok kalau harvest uh, masa baru-baru mencelah uh, merah ataupun kuning kita harvest masa tu kita biarkan sama ada dia jadi hitam ha, ataupun ada ha, memang jadi hitam lah. Dia tak akan jadi merah lagi dah. Uh, selain daripada tu, uh, tembikai. Ha, uh, tembikai pun dalam kategori non kilometrik. Uh, kalau kita harvest masa tu peringkat masih putih ataupun baru-baru nak mencelah merah tu, dia tak akan fully ripe. Dia tak akan, dia kandungan ethylene tu ada tapi sikit. Dia makan masa yang panjang untuk dia masak. Jadi kemungkinan dalam proses dia nak masak tu nak Itali nak bertindak tu uh, buah tembikai ni dia dah dia dah tua ataupun dia dah dia dah sampai ke tahap yang tak sesuai untuk dimakan dah sebelum dimasak uh, berbanding dengan klimatrik tadi tu dia proses pemasakan dia tu cepat dalam masa 3 4 hari kita dah boleh makan okey uh, so tembikai ni dalam kategori non klimatrik jadi kita kena pastikan masa dia tu betul-betul sesuai untuk di harvest Sebelum kita buat tuayan So bila kita harvest saja, Dia punya Kalau kata harvest Masa tu tak masak lagi Kita peram macam mana pun Dia tak akan masak lah Okay So jom kita tengok uh, Di lapangan Bila uh, saya sebut tadi 64 hari uh, Lebih kurangnya Hampir semua 95% kot Sesuai untuk di harvest um, Biasanya kalau dari segi komersial buah yang paling hampir dengan pangkal tu matang dulu biasalah. Itu yang buah yang mula-mula keluar, bunga yang mula-mula keluar dulu. So dia lah akan matang dulu. Kalau secara komersial dia akan bela yang mula-mula yang hampir dengan pangkal tu saja. Bila kita buat pemakaian kita jaga empat sulur. Empat sulur tu kita maintain empat empat biji buah untuk satu suluh. So kita dapat empat biji. Uh, masa sesi live yang sebelum ini ada uh, sasaran kita tujuh kilo per biji. Uh, so kita ni kita akan tengok kita akan timbang berapa purata atau pemberat sebijik yang yang kita dapat daripada tembikai organik ni. nampak gaya hujan ni terintik ya. Okey. Uh, saya tunjuk contoh satu uh, ni tak apa kita pijak pun tak apalah kod eh nah. uh, dia punya apa eh uh, depannya akan habis, habis habis dah ni habis habis dah Okay, yang pertama bila kematangan dah sesuai sampai peringkat uh, yang yang sesuai untuk di harvest kalau dia punya dia punya apa sulurnya dah bersimpul-simpul dah tak tahu yang mana satu kan so saya ni berjaya tarik satulah sebagai contoh kan eh uh, pada 64 hari ataupun 65 ataupun sampai peringkat kematangan Biasanya hujung-hujung dia dah mula kuning Bukan kata pokok tu sakit Tapi dia dah masuk ke peringkat senescence ataupun penuaan oh, Macam orang juga kan Sampai umur 65, 65 hari Dia dah masuk ke peringkat penuaan Ataupun senescence. salah satu Tanda dia adalah dekat hujung-hujung Dia dah mula kuning Kalau kita tengok secara view keseluruhan Dia boleh nampak ada bahagian-bahagian yang kuning So maksudnya itu peringkat yang sesuai untuk di Uh, dan kita dah boleh pilihlah lah detail uh, buah yang sesuai untuk di harvest eh. Okey, yang seterusnya adalah Okey, kalau uh, kalau tengok kepada buah ni eh, uh, tengok kepada tangkai dia, kalau kata belum matang, cuba tolong ambil tu. <laughs> yang <Ayam> dah dicabut. <laughs> Kita letak sebelah-sebelah mungkin nampak nampak jelas kot. Tapi ni dua jenis yang berbeza lah ya. <laughs> ini adalah tembikai kuning. Eh kuning ke merah ni? Kuning, kuning eh? Hmm. Kuning. Yang ni adalah tembikai merah. So ini peringkat yang, yang muda lagi lah. Tengok dia punya ni. Dia punya da, apa hujung sulur dia tu masih hijau lagi kan. Okey. Okey, kalau tengok kepada ni, tangkai dia ni, tangkai dia. Uh, dia panggil apa? Pubesence lah. Ataupun kalau istilah ni panggil bulu lah. <laughs> Okey, kalau dah matang ni, dia uh, dia punya bulu-bulu dia tu, pubescent dia tu agak kurang berbanding dengan yang belum matang. Okey, kita belik kepada buah ni. Oh, beratnya. Okey. <laughs> Okey. Ha, boleh tengok eh. Ini buah ni offset sikit. Cari buah yang tak tak elok tak ada. Eh, tak, cari buah yang elok tak ada. Maksudnya cantiklah ladang ni kan. Okey, bandingkan dekat dekat bawah tapak. Tapak buah bahagian buah yang kena pada tanah. So warna kuning dia lebih jelas berbanding dengan yang uh, belum sesuai untuk di harvest lagi. Okey, yang kedua Eh. Eh, yang ke apa dah tu? Oh yang ke apa dah. <laughs> okay, uh, yang paling orang biasa buat dia punya ni ketukan, ketukan. Ketukan kan? Ha, oh, tadi kita kita check untuk memastik, nak, nak dapatkan beza sebenar dia bunyi dia tu. Ha, ah, kita boleh okay, boleh rapat sikit kot. Macam ni ya lah tangannya. Eh? Berbanding dengan yang belum lagi. Eh? Nampak tak beza? Boleh bunyi tak? Boleh boleh beza kan tak? Ha, dia macam apa? Kalau kalau dalam bahasa buku je dia kata bunyi berongga. Yang ni bunyi padat. Ha, ada bunyi apa? Buk buk. Ha, kan? Ha, boleh. Boleh bezalah. Boleh beza kan? Ha, macam mana bunyi tu? Bunyi berongga dengan bunyi apa? Bunyi padat tu kan. Nanti kalau ni kalau ni apa? Macam mana nak nak describe eh? Ya? Ha, macam tu lah bunyinya. Ha, macam macam silalah kan. Kalau kita dah biasa ni lah boleh kenal kan. Okay, uh, satu lagi yang biasa orang guna indikator dia adalah suluh pemaut. Setiap ni ataupun kalau dalam bahasa sains dia panggil tendril, tendril. Eh. Ini suluh pemaut. Biasanya kalau tembikan ni sama juga dengan rock melon kan. Rockmelon kita kita buat secara petigasi kita gantung. Ha so suluh pemaut ni dia akan dia akan support uh, uh, suluh Uh, pokok uh, tembikai ataupun pokok melon berkenaan. Sesula so, pemaut ni, kalau tengok dekat sini, dia uh, kalau ini dia dia hijau lagi kan? Dia hijau lagi, tapi kiri kanan dia, dia dah mula menguning lah Kalau nak tengok sulur yang yang lebih jelas, ha, tengok pada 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 buah ni. Boleh masuk ke kameraman? <laughs> tak apa, tak apa boleh pijak. Tuan dia izinkan. Okey. Ha, ni sulu pemauk dia dah kering eh. Ini pun dah kering. Ha, tu kata memang hampir hampir keseluruhan buah yang ada ni dah boleh harvest. Tengok dia punya ni. Oh kan. Apa? Bunyi perut kenyang ke macam mana Cik Pen? <laughs> perut kembung. <laughs> ha, kan boleh bezakan kan? Dengan yang ni yang tak masak lagi. Ha. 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 Macam bergendang pula <laughs> Okey. Uh, seterusnya adalah ha, uh, ini ini dah, tak ada dalam bahasa dah, tak ada dalam buku lah. Katanya kulit dia akan mula mengasar, kasar eh. Kasar. Apa uh, penuaan lah. Tanda-tanda penuaan lah kot. Jadi <laughs> mulut kulit, kasar. Kalau yang masih muda lagi ni dia agak licin sikit lah. Okey. Hmm. Uh, Selesai lah kot. Boleh lah kot tengok kan. Yang paling penting sekali umur pokok tu kita kena. Umur pokok tu kita kena make sure betul kiraan hari dia sebelum sebelum kita decide untuk harvest tembikai. Okay, kita uh, seterusnya. Okay, kita ke ambil pot yang yang asal tadi balik. Kameraman duduk belah sana. <laughs> Yang mana yang baru habis? Okey. Um, kalau ikut secara amalan kebanyakan daripada kita ataupun ada teori yang menyatakan uh, tembikai ni sang, uh, kemanisan dia, dia akan meningkat pada hari yang ketiga selepas harvest. Maknanya masa yang terbaik untuk makan adalah bila tembikai tu pada hari yang ketiga. Kalau kita beli dekat pasar tu ataupun dekat supermarket ke mana, dia punya daun apa tangkai dia ni dia dah kering dah. Oh saya pun tak tahu dah berapa hari kan mungkin seminggu kan. Uh, okay, okey sebelum tu tuayan tadi tu nak pastikan uh, ketahanan yang lebih uh, panjang ataupun chef lah dia tak terganggu uh, kita tak boleh bila harvest ni tak boleh nak rentap macam tu je lah dia punya tangkai dia tu kan kena potong dengan pisau ataupun gunting so kalau rentap tu apa saja Uh, kita main dengan benda hidup ni... Ha, bila rentak seolah-olah dia paksa lah... Dia ada kalau ikut dari segi teorinya... Dia boleh mengganggu sedikit sebanyak... Uh, life dia tu... Dia boleh memindikkan life dan... Meningkatkan risiko untuk jangkitan kulat selepas tuayan... Okay... okay bersama saya adalah Cik Azli... Uh, ketua unit buah-buahan buat masa ni... Uh, untuk kita demokan... Uh, macam mana kita nak uji... Kemanisan... Uh, buah tembikai ataupun apa saja kemanisan dalam um, buah ataupun sayur. Uh, contoh kalau kita ada jagung manis, kita ambil dia punya uh, air dia tu, uh, jus dia tu, uh, kita boleh guna alat yang dipanggil refractometer untuk menguji uh, peratus Brix ataupun darjah Brix ataupun darjah kemanisan uh, dalam buah-buahan. So uh, yang ini adalah yang setelah 3 hari harvest Tiga hari sebelum ni kita dah harvest ya ini adalah tuayan pada hari ini. Buahnya berbeza lah Tapi mungkin ada sedikit Ralak lah sikit kan Tapi kita tengok lah Ada ke tidak perbezaan dia Sebelum ni kita dah ambil data Untuk tuayan pada hari Berapa? 60? 58? Yang sebelum ni 56 56 kita dah test Pada hari harvest tu Bacaan breaks adalah 9 Uh, selepas tiga hari dia meningkat kepada berapa? 12. 12. 12, ha, 12 peratus kandungan gula dalam uh, buah. So ini adalah uh, refractometer ni ada dua. Um, ada satu tu yang jenis teropong tu. Ha, masa zaman-zaman study dulu. Sekarang pun ada juga yang orang pakai. Uh, jenis analog lah. Analog ni dia murah sikit. so ini jenis digital. Uh, jenamanya pun berbeza kita tak ada ber, berniat untuk mempromot mana-mana jenama eh cuma kita tunjukkan apa yang kita gunalah. Ah uh, ini dua-dua uh, ni adalah alat uh, untuk menguji uh, kemanisan buah uh, dengan peratus kemanisan yang uh, total soluble solid yang ada dalam buah. Um So boleh demokan lah kot Cik, Cik Azli Kita tengok betul ke tidak buah tembikan ni masak ha, Tengok dia punya ni Bunyi-bunyi nah, ha? Bunyi-bunyi ha, dia ha, okay, Tak ada yang bunyi apa Bunyi padat tadi kan Bunyi dia tak melantun dia, dia tu ha, So kita boleh buat belahan dulu lah kot Untuk yang ni Yang ha, yang tiga hari. hari ni ha. Siapa nak buat ni Nak buat test pakai brakes mulut <laughs> Cuba <laughs> ambil Okay, kau tengok betul-betul masak dah Eh? Ya. Dan kalau kata Cik eh, saya, saya cari saya cari Cik Azli boleh teruskan dengan aktiviti apa? Me, siapa nak, nak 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 ni nak test? Bridge. Makan, makan. <laughs> ha? Ha, ah, Cik Pawai. Oh, bagi bergambar Cik Pawai sikit. <laughs> ha. Tapi kalau dia segi rasanya Dia kena makan keseluruhan tau Dia kalau ikutkan manis dia uh, Sini lebih manis berbanding sini Jadi kalau kita start makan tu uh, Sebab tu kalau kata ni nak potong kan Dia potong macam itu kan Segi tiga macam tu So bila kita makan tu sekali rap Dia dekat lidah kita dia akan rasa manis dulu ha. Uh, tu cara orang, orang potong buah kan Okay boleh saya cari yang dia override mana? ni, Ya. Oh. Peraka, oh. Bani, Tuka, mana. Ya. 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 Berapa? Ya. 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 Nak makan lagi sekali? Berapa Nizam? 10 Sepuluh. Okey, kita tengok siapa yang kena. <laughs> tak habis lagi tu, tak haci. <laughs> berapa? Puas berapa? Sebelas. Okey. Oh, enam belas. Wow. <laughs> itu, itu break uh, Cik Sarung ke? <laughs> Okay. Ha, uh, kita test pakai pakai brick meter. Okay. Uh, sebelum kita declare satu-satu bacaan. Uh, uh kalau ikut dalam uh, aktiviti DUS pencirian tanaman-tanaman. Uh, kita kena ambil tiga reading lah. Tiga bacaan. Uh, so, tiga bacaan. Uh, sebelum kita declare itu adalah brick uh, Ataupun peratus kandungan gula dalam buah. buah. Okey, sila Cik Azli. Kita ambil yang bagian tengah ni. Kalau ni kita ambil ni pun tak apa, ambil tengah, ambil dekat tepi. Ha, kita tengok apa-apa. Ha, calibrate kita tunjuk dulu eh. Maknanya bacaan ni dia akan nampak terbalik dah ya. Cik Azli buat macam nilah. Kita calibrate dulu. Kita lagi. Okey, sekejap ya. Kita off dulu. Off dulu, buang air tu. <laughs> Kalau betul tekaan tadi tu, dapat tembikai biji ya? Ah. Ke se sejuring? Habis <laughs> 16. <laughs> Oh yes okey. Ha right, so ah, okey ah, okay dah kosong-kosong eh. Guna air suling bacaannya kosong-kosong. So tak ada bias lah. Okay, kita tengok kita ambil bahagian tepi dululah. Ha, picit, picit terus kat atas prisma tu. Okay. <laughs> ha, tu. Okey. Oh itu yang yang tepi. Kita tengok yang tengah pula. Ha, kita tengok yang tengah pula. Ha. <laughs> dah rapat, dah rapat. Tak ada yang kena lagi, tak ada yang kena. Okay, kita sebelum kita ambil next bacaan, kita zero-kan balik dengan uh, air suling. Eh? Here we tengah. Nga tengah. Nga tengah. Sesin tu. Okay, tutup ni. Hai, Uy, sampai tak boleh baca. <laughs> Oi. <laughs> sampai tak boleh baca. <laughs> Berapa? Uh, 10.4. Betul? Siapa siapa tadi? Siapa cakap 10 tadi? <laughs> Okey, 10.4. Dia kadang kemanisan ni pun uh, dia bergantung kepada faktor cuaca juga eh. Masa tu ayan kalau musim musim hujan uh, ada mempengaruhi sikit lah, uh, kemanisan buah sebab dia punya kandungan air dia lebih daripada uh, dalam, dalam buah eh. lepas tu kalau kata secara uh, rock melon secara fertigasi, di hujung-hujung musim tuayan tu dia akan kurangkan pemberian air baja dikekalkan tapi dikurangkan pemberian air untuk meningkatkan kemanisan buah so, kita tengok yang di harvest pada hari ini Okay sila cik Azli step yang sama Oh ni ni Uji rasa ya Nah uji rasa dulu Kita uji rasa dulu ada peminat? <laughs> Tengok beza tak? Bila kita makan tu ada beza tak? Manis, ya. ha? Manis juga Sama juga yang macam tadi <laughs>

Okey, teka teka. Sebelum ni, sebelum kita ambil bacaan. Ni 8.5 boleh lah. Eh, eh, eh ha, 8.5. 9, 9, 9. 9 ada yang teka 9. Saya ambil 10 lah. Tengok. <laughs> Okey, kita tengok bacaan dia. Wow. Oh, Dapat ada 9, sejuring 9. tembikai. Sejuring tembikai. <laughs> 10.5 oh, Dengan yakinnya 10.5 Tujuh, tujuh. 8.6 hmm. Eh tadi ayah, tadi, ayah. tadi yang mula-mula tadi lebih. 8. lebih 8.4 ni. Hmm. Ya ni 8.6. 8.6. Dari ni? 10.4 tadi yang tengah kan? Hmm. hmm, ni tengok. Yang tengah dia berapa bacaan? Ha itulah yang pentingnya tembikai ni adalah secara organik kan salah satu dalam amalan dalam pertanian organik ni untuk meningkatkan kemanisan buah kita boleh guna uh, air laut tadi tu uh, pada kadar yang di, di disebutkan tadi berapa kadarnya uh, sebelum tuayan untuk meningkatkan kemanisan buah sebab dalam air laut ni ada banyak trace lima ya 10.2. Tadi? Berapa tadi? 10.4. Oh, lari sikit lah. <laughs> lari sikit. Tapi saya, uh, kalau kata buah yang sama, kita... Kita kita harvest pada hari hari yang harvest dengan hari selepas tiga hari itu dia ada ada sedikit peningkatan lah. Sebab sekarang ni ini kita biarkan dekat pokok. Maknanya proses kemasakan tu berlaku dekat pokok lagi. Uh, berbanding yang ni dia dia dia, dia berlaku uh, pertukaran antara karbohidrat kepada gula je lah. suka uh, so kemanisan dia ada beza sikit lah. Uh, 0.2. Uh, 0.2% sajalah perbezaan dia kan. Uh, Okey. Uh, okay, kita belah juga yang terlebih masak. Kita tengok. Ui. Kuning. Ni? Ah uh, kuning eh. Kalau tengok dia punya dia punya apa? Dia punya bunyi-bunyi ketukan dia tu dia bunyi macam apa? Eh? Macam mana nak describe bunyi ni? Macam, macam kembung. kembung. Ha, pokok kembung. Ha, terima kasih. ha, macam pokok kembung lah bunyinya kan. dia dia overripe. Dia dah terlebih masak. Ha, ataupun masa masa perikat perbetulkan buah hari tu hujan. Ha, mungkin dia pun duduk dekat-dekat dengan air, hujan air hujan yang bertakung kot. Ha, dia ada, ada kecil sikit sangat lah yang dah terlebih masak. So, ini contoh kalau kita nak tengok macam mana yang buah. Ini tebikai kuning yang terlebih masak override eh okay, kita belah tengok hari sama mungkin dia berbunga awal kot Oh, dia punya bunyi krap kruk krap kruk, kruk, kruk tu kan. <laughs> dia tembikai kuning ni dia dia punya uh, texture dia dia lebih rapuh, dia lebih rangup sebenarnya. Ha, oh, tengok kan. Ha. Oh. Oh. Tapi kalau tengok sini eh bila dia terlebih masak dia punya ira-ira apa? Apa ni urat-urat dia tu dia jelas kelihatan lah. Kalau kita makan tu dia macam bers berserabut sikit lah. Dia fiber, fibrous. Uh, dia berfiber sikit. Pandai kalau yang belah sana tu, ha, dia sedang-sedang elok je kan kematangan dia tu. So, tembikai kuning ni biasanya kemanisan dia lebih berbanding dengan tembikai merah. Ha, ini ha, ada biji lah. Yang sana tak ada biji. Ha, dia punya kulit dia pun lebih nipis dan sangat-sangat fragile. Dia kena ha, pantang terhentak sikit, dia boleh pecah. Ha, sebab dia oh. dia ha, dia punya ni Nipin. apa ha, nipis dan dia punya kulit dia tu sangat-sangat rapuh lah. Ha, kalau kita makan pun dia dia rasa rangup sikit. Ha. ha okay, uji rasa. <laughs> kita boleh ambil bridge tengok betul tak dia lebih manis daripada tembikai merah. Okay, kita dah semakin men menghampiri ke penghujung rancangan eh. <laughs> sesi perkongsian. Uh, okay, sambil sambil tu kita uji rasa dulu. Besar oh, besar sikit, besar sikit. Oh, oh, oh iya kuning, iya yang kuning dah berkenan yang kuning ni. Ha. Ha, ha, ha okey okey. dia, dia tersentuh sikit pun dah kruk krak kruk dah bunyinya. Oh, dah dah tersedak. Dah sampai tersedak maksudnya manis betul lah tu. Ha, <coughs> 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 Nah, oh, dah, apa makan? Oh, manis, eh? manis Eh? Ha, lebih manis lah. Kalau ikut dari kira semulutnya, lebih manis daripada tembikai merah. So kita tengok, test. Uh, dia punya peratus kandungan gula dalam peratus kami uh, total soluble solid dia dalam uh, ada 12 ada 11.2 ah uh, okay, kita tengok siapa yang kena eh uh. siapa yang kena apa ni oh oh tadi nak hujan ni dah panas ah uh. Okay, dia kena tutup sikit uh. Cahaya dia boleh mempengaruhi bacaan. Okey. 8.9. Mana sebelah 0.2 tadi tu? Ini yang hujung eh, yang hujung. Yang tepi, yang tepi buah. Yang yang tengah-tengah. Tengok yang belakang tu tengah melambung lambung buah tu ha. Ha? 8.6. Dah, 8.9. 8.9. Yang tepi. Berapa bakul dah dapat? Sambil-sambil tu kita terus aktiviti tuayan eh. Uh, ada berapa bakul dah? Banyak, ha? Banyak ya. bakulnya. Tak cukup bakul. Alhamdulillah kan. Namp walaupun tak nampak buah, dia biasa kalau pika hujung pokok yang tak sihat, pokoknya uh, daunnya dia dah dia dah mula menguning, kita boleh nampak buah-buah tergolek-golek. Kalau kita tak nampak buahnya tergolek tahu-tahu je dia ada kat tepi kan. Ha, uh, dia menyorok di sebalik daun-daun. Suah kan tu. Nak kena suah tu. Oh, 12. 12. Maknanya pertambahan 1.8 lebih kurang daripada tembikai merah. Okey. So betul lah tembikai kuning ni lebih manis tapi nak dapatnya pun susah sebab dia tanam berapa persen saja 5 ke 10 persen saja daripada keluasan uh, tembikai merah sebagai sumber pendebungaan So Uh, dengan itu terima kasih Cik si Azli, uh, terima kasih semua rasanya itu sajalah uh, perkongsian kita pada hari ini, tembikai pun yang mengutip tembikai pun dah meng menghampiri kami, kami pun tak sabar juga nak kundungi tembikai lepas ni <laughs> uh, untuk think, maknanya apa yang saya nak sampaikan selain daripada Hal berkaitan teknikal untuk tanaman tembikai kita dah share pendubungan berbantu, kita dah share amalan ataupun secara ringkas uh, amalan ataupun menu tanaman uh, tembikai dan kita pun dah, dah menu tembikai secara organik yang specialnya kan dan kita dah kongsikan secara ringkas aktiviti-aktiviti yang terlibat dalam uh, penanaman tembikai uh, dan hari ini peringkat tuayan apa yang saya nak tekankan adalah um, Pertanian organik ni boleh dijadikan sebagai satu uh, alternatif kepada kaedah penanaman sekarang ni lah yang banyak menggunakan kimia. Sebenarnya penggunaan bahan kimia ni tambah-tambah pula penggunaan yang Uh, sekarang ni kita dok koktel sampai 3 4 jenis tanpa kita tahu asas campuran uh, koktel ataupun campuran racun uh, kimia yang kita gunakan yang mungkin akhirnya nanti satu dua racun tu saja yang berkesan untuk tanaman dan yang paling kita tak sedar adalah kita turut membunuh musuh-musuh semula jadi yang ada di persekitaran ladang kita so kalau kata peladangan organik ni dia uh, ekosistemnya lebih seimbang antara perosak dan juga um, pemangsa uh, mangsa dan juga pemangsa musuh semula jadi dan juga Um, perosak yang merosakkan uh, tanaman. So bila persekitaran tu dah stabil, kita lebih mudah untuk menguruskan tanaman. Dah banyak yang yang dah semakin ramai kesedaran tu dah ada dan memang dah banyak yang mula pelan-pelan uh, untuk mengamalkan peladangan organik di di, di uh, apa ladang masing-masing lah. Terutamanya kalau kita buat secara kecil-kecilan -kecil, untuk kebun dapur di tepi-tepi rumah tu kalau ada perosak tu kita jangan fikirkan kimia yang pertama. Kita fikirkan apa kawalan organik yang kita boleh uh, lakukan kepada tanaman kita untuk menyelamatkan tanaman kita dan akhirnya yang penting kita makan makanan yang lebih selamat. Uh, saya tadi saya selak-selak yang bawah bawah apa uh, ni tadi ni. Uh, so kalau ni boleh boleh di kan. kita tengok dia punya mycelium daripada IMO 5 eh. Ha, ada lagi dekat dekat tanah ni. Ha, tengok sini eh. Ha, ada putih-putih ni. Adalah mesila mikrobaik baik yang membantu aktiviti-aktiviti uh, tanah. Ha. Okay. So, jom tuan-tuan kita berubah ke arah tanah organik. <laughs> jom kita tanah tembikai. Ha, so, okay. Kalau ada rezeki lagi uh, untuk Uh, sesi yang ini uh, kita tamat sampai di sini. Terima kasih kepada yang menonton, uh, yang menyaksikan selepas ini, ataupun yang sedang menyaksikan sekarang. Uh, terima kasih atas tontonan. Semoga apa yang kami kongsikan ini memberi manfaat kepada uh, semua yang menonton. Dan uh, kalau ada kesempatan yang bersesuaian, mungkin kita akan adakan sesi-sesi yang lain yang, yang uh, sesuai untuk kami kongsikan. Uh, dan ada cadangan untuk Buat kursus online tembikai organik tu uh, Mungkin saya kami akan Bincangkan dengan uh, pihak ICT Jabatan Pertanian untuk macam mana kita nak uh, Kendalikan Ataupun anjurkan Kursus uh, online uh, Tembikai uh, Secara maya ni Zaman-zaman sekarang ni um, apa ni dia kata apa uh, zaman apa Norma baru ha so kita pun kena uh, berubah ke arah norma baru jugalah. okey terima kasih sekali lagi uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh